أسبرك وكتاب مولانا الإمام الدين عن الجمعة لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقه أقوالنا اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل <applause> واهدنا إلى صراطك المستقيم وصلى الله على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Pada pagi pada tengah hari ini kita dapat bersama bagi, bagi menyambung pelajaran kita daripada kitab Asy-Syamail Muhammadiyah karya Al-Imam At-Tirmizi radhiyallahu ta'ala anhu. Kalau ditanda di sini dengan saya, kita berhenti muka surat 345. Betul kan? Kat situ kan? 345. Baik. Sekarang بس الشورى شورا بوسا شورا بي قال مولانا المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين قال عائشة رضي الله تعالى عنها بكتب حديث ك اسمها تو كان عاشوراء يوما تصومه قريش في الجاهليه وكان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم يصومه فلما قدم المدينه صامه وامر بصيامه فلما افترض رمضان كان رمضان هو الفريضه وترك عاشوراء فمن شاء صامه ومن شاء tarakahu. Pada zaman jahiliyah, kaum Quraisy berpuasa pada hari Ashura, yang 10 Muharram. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga pernah berpuasa pada hari Ashura semasa menetap di Madinah. Baginda tetap berpuasa hari Ashura dan memerintahkan umat Islam untuk berpuasa pada hari itu pada apabila bulan Ramadhan diwajibkan kepada umat Islam pada tahun kedua hijrah hanya puasa wa Ramadhan yang wajib. Puasa hari Ashura sudah tidak wajib. Tiada halangan kepada siapa yang mahu melakukannya dan tiada paksaan kepada siapa yang meninggalkannya. Baik. Uh, di sini. Nah. Kata Mawlana Syekh radhiyallahu ta'ala anhu, Aisyah cerita berkenaan dengan puasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Samalah cerita berkenaan dengan puasa. Hari itu kita dah habis cerita berkenaan dengan solat. Kata Aisyah, pada zaman jahiliah kaum Quraisy berpuasa pada hari Ashura, iaitu 10 Muharram. Ha, uh, jadi kiranya kaum Quraisy berpuasa pada 10 Muharram. Cuma dalam riwayat yang lain disebutkan bahawasanya Puasa Ashura Nabi puasa adalah apa? Uh, dapat ilmu tersebut daripada ahli kitab. Daripada apa? Ahli kitab itu golongan Yahudi ataupun Nasara. Maka Nabi SAW tanya pada ahli kitab tersebut. Ha? Eh, pasal apa hampa puasa? Sepuluh apa? Muharram ni, hari Ashura ni. Maka ahli kitab tu dia kata, ha, ataupun Yahudi tu, dia kata, Hari itu hari yang Allah Subhanahu Wa Taala selamatkan Musa daripada Fir'aun. Yauma najjallahu Musa Fir'aun. Allah Taala selamatkan apa? Nabi Musa daripada Fir'aun. Maka Nabi SAW alaihi wasallam kata, "Nahnu aula min Musa bi Musa minkum." Kami ni lebih aula lagi dengan Nabi Musa daripada kali kalian. Maknanya apa? Ha? Kalau hangpa sambut apa dia? puasa tu dengan apa, apa, sambut al-rusha dengan puasa karena syukur dengan nama Allah Taala maka kita orang Islam lebih apa lebih aula untuk apa syukur ha syukur ha, untuk kita turuti jejak langkah Nabi mu Nabi Musa alaihi salam maka ketika tu Nabi apa puasa lah hari Ashur cuma riwayat di sini tadi saya sebut jadi Nabi tanya ahli kitab di sini apa orang Quraisy ya, apa puasa bukan daripada ahli ahli kitab Maka boleh untuk digabungkan bahawa ha, golongan Quraisy juga depa dapat ilmu puasa hari Ashura tu daripada ahli ki ahli kita seperti mana Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. dan hari Ashura 10 Muharram ni banyak sungguh kelebihan. Kita nak Muharram-Muharram dah hari? Ha, tu ni. Ha? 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 tak? Ha? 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 ni, Ha? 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 kelebihan disebutkan oleh para ulama. Antara kelebihan yang disebutkan tadi ialah Allah Taala selamatkan Nabi Musa, Allah Taala selamatkan Nabi Nabi Hud, Allah Subhanahu wa taala selamatkan Nabi, Nuh dan macam-macam lagi lah fadilat dia. Tapi antara amalan-amalan yang dilakukan oleh para ulama adalah yang pertama pada hari Ashura mereka akan pi ke rumah anak-anak yatim. Ha, dan akan apa? Sapu kepala anak-anak yatim. Ha, tu. Uh, dan inilah gembirakan depa dengan apa? Dengan hadiah, dengan apa? makanan-makanan uh, dan sebagainya. Kan? Itu yang pertama. Yang kedua, depa uh, apa kita panggil galakkan untuk kita wasaq dia panggil tausiah alal ayal. Kita belanja lebih sikit dah apa belanja lebih sikit untuk family. Nah, 10 ribu bulan tu. Ah contoh kalau sepatutnya kita Biasa makan apa? Sadi masak kicap ya. Sadi pun mahal ni tau. Biar KFC ha kan. Okay. Ha, okay. Hari itu, KFC lah. Sikit hari tu. Boleh? Lagi after ada duit lebih sikit. Ha? Hari tu special. Kita kata kat bini kita. Bini. Yang yang nak apa? Abang beli. Beli, beli apa? Nak apa beli? Boleh? Kasut. Ha, beli. Baju. Beli. Boleh faham? Oh, minta ke ni. Apa puluk apa puluk apa tu? Puluk dakak mampu. Ada ya? mikro <laughs> orang bagi ikut kadar lah. Tapi kalau boleh bagi puluk dakak, boleh bagi. bagi. Nah, itu. Itu dia Apa, kata para ulama, diriwetkan daripada apa? Uh, tabi'in sampai para sahabat. Kata Nabi SAW, Man wassa'il ala iyalihi yawma asyura, wasa allahu lahu sanatakullaha. Siapa yang bagi infak lebih nafkah lebih pada malam hari syura tu Allah oh, Taala akan apa lapangkan rezeki dia sepanjang apa sepanjang tahun sepanjang tahun ha tu dia hadiah ke apa ke itu special sikit lah hari tu makan-makan ke family ke buat kan ha lepas tu ulama-ulama kata hari tu hadis dhaif Hari tu hadis apa hadis dhaif cuma apa uh, seri web kat waktu saya baca kitab ngaji dulu Ulamak tu disebut. Walaupun hari ni eh, aku 50 tahun dah buat ha amalan tu. Dan aku dapati benda tu betul. Dia riwayat daripada Tok Guru dia. Tok Guru kata sama. Aku dah 10 tahun buat benda tu dan aku dapati benda tu betul. Riwayat daripada sebab ni aku dah buat 10 tahun dah dan aku dapati benda tu betul. Ha tu dia. 10-10 hari bulan utamanya. Ha 10 hari bulan tu. Jadi kita kalau 10 hari bulan tu special sikit. Ha buat PA pun Shopping Mall ke apa ke gitulah. itulah. Ha ah, insya-Allah Allah Taala murah rezeki. Ha? Bismillah Sembilan bismillah apa? Kita lah, bismillah bismillah kan. Ha ah, tu. Ha ah, tu. Saya bukan nak kata lah saya buat benda itulah juga. Ha ah, kan. Ah, tu amalan antara yang kami dah buat lah. Ah, kami dok buat. Alhamdulillah rezeki murah oh lah, mudah lah. Corona-corona pun ada rezeki alhamdulillah. Boleh. Ha yeah. <laughs> ah, tu. Ah, cuma letih sikitlah. Ya. Yeah? Ha? ala lewah hadis daif, ada baiz daif tapi dia dibenarkan lelaki apa? testing ujian peramalan. lama. Ya. Siat dan ya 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 ya. proses apa dipanggil amalan Syiah tu? Yang di Pakailah dipanggil berkabung eh, berkabung khas. Lepas tu hari Asyura tu matinya Sayyidina Husain. Uh, radiyallahu taala anhu alaihi salam. Ah uh, betul depa kata depa nak menggambarkan kesedihan dengan apa? pukul badan sampai terbelah, luka sana luka sini. Itu eh, semua-semua tak amalan yang haram uh, tak boleh dilah dilakukan. Kan Islam melarang mencederakan tubuh badan. Satu lagi, Islam melarang untuk meratap ke kematian kematian. Ah uh, tu Nabi larang tu. Kalau kita duk uh, siapa pun mati Oh, bunyi itu tak boleh. Ha, kata teriak, tak apa suara tak apa. Tapi hidup Allah Allah. Gitu kan. Takkan betul apa? Diharamkan. Tapi kalau orang apa? Mesti, ha, tupayah, tu payah tu. tuk orang kami, kami pun nampak. Saya kan rumah saya tu, mesti lalu, rumah sewa saya mesti lalu hospitalan hospital lah. Kan? Orang mati je. Ha, dia, dia, dia pun ada macam ni tau. Ha, dia pun macam ada orang apa? Dia pun upah kot. Ada orang pakai rom tua, budak-budak pakai kelubung warna it merah hitam. Turun balik lori. Ha, ah, lepas tu, du, du, band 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 <publishers> cuba, oh, dia buat apa? van Van, van jelazah. Tudung cabut habis. tak tahu macam dia, tak tahu halau berlakon punya lu. Kita ingat kau adik beradik. Bukan dia beradik pun. Biar rupa, Lepas tu, biar, biar, adik. Ha, dia muka tak apa. <burada rico> <overtime> <While superheroes> Gila pun buat dia. Dia kata, tahu nak mampu. Ha, itu, tu dia main. Orang-orang mesti ni yang main. Ha, kita lah, Alhamdulillah tak ada lah. Benda tu diharamkan oleh Rasulullah SAW merata. Dan dikatakan kalau kita ha, apa kan tempoh takziah tiga hari. Tempoh takziah apa? Tiga hari. Tapi kalau kita buat kenduri ha, lebih daripada tiga hari itu tadi dengan tujuan memperingati si mati boleh mengundang kesedihan maka para ulama kata haram makan duri macam tu di tempoh dia tiga hari tiga hari Dia kenduri ke apa kan nak jamu tiga hari tu lepas tu kenapa lupa habislah kita terima qadar dan qadar al Allah subhanahu wa ta'ala move on move on lagi kan tak move on lagi tapi kalau kenduri tak ada niat macam apa nak bawa kesedihan nak buat tu tak apalah Ha, macam orang dia buat apa? 40 hari apa semua tu kan? Eh? Itu satu hari apa semua. Kalau tak ada buat kesedihan tak apa ni. Kalau dia boleh mengundang kesedihan maka itu adalah haram di sisi para ulama. Boleh? Itu dia bagi kelebihan hari Ashura. Jadi siapa ada rezeki lebih hari Ashura tu pi zirah rumah anak yatim. Bagilah. Takkan mana mampu masuk masuk tabung ke ataupun kita duduk dengan mereka lah. Dia duduk dengan mereka main-main dengan mereka kan. Ha, dia, dia, pun tak ada kasih sayang. Moyah tak ada. Jadi kita duduk tu bersama dengan mereka. -dibad. Jadi mereka ada rasa bahagia macam tu. Maka Allah Ta'ala kan apa? Jatuh apa, apa? Limpahkan rahmat dia. Murahkan rezeki kita. Dan lepas tu balik pada ni? Apa rumah yang tu? Ha, Buat pergi shopping komplek untuk anak bini pula. Ha, special. Ha, InsyaAllah Allah, Allah Ta'ala akan apa? Lapangkan apa? Rezeki. Ha, saya tak tahulah memang. Mesti bila ni, ada orang bagi projek ni projek ni itulah kontraktor kan <laughs> murah rezeki jangan risau dia orang lelaki ni kedekut sangat ha nah, lebih kat bit sangat tu jadi yang kedekut boleh <laughs> baik itu kelebihan apa hari 9 bulan je hari apa sat oh kalau hari isnin saya ada hadis tu tapi dia, dia kena baca pada hari yang syura sajalah dia yeah. riwayat daripada saya ambil pada tubuh saya pada hari yang syurah tentang apa? apa kelebihan hari asyur Ashur oh, hari Ashur saja semua Tok riwayat sampai Nabi pada hari Ashur oh, tali hari lain Oh ya. Ada je kod aci lah. Hari kira ya saja. Boleh. Hadis tu dia pasal ni kelebihan puasa pada hari Ashu. Ashura. Okey, apa? Man apa? Man uh, asyura inni ahtasibu an yukaffir sanata kullaha uh, am um, puasa pada hari asyura maka aku harap uh, Allah taala ampunkan dosa apa sepanjang ta sepanjang tahun itu uh, ada dosa sebelum setahun sebel? sebelum uh, cuma kalau puasa hari arafah sebelum dan selepas itu uh, arafah tu kenapa amalah ah, jangan lupa jangan tinggal baik Tu kelebihan tentang puasa Ashura. Jadi ada beberapa amalan tiga. Pertama, anak yatim bagilah sikit mana. Kedua, ha, kena utamakan family tu. Kemudian yang ketiga, puasa pada hari Ashura. Buka puasa tu lah, shopping komplek ke apa Boleh? Okay? Baik. Ha nah, lapan bulan. Baik. Kemudian kata Muhammad Syekh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga pernah berpuasa pada hari Ashura semasa menetap di Madinah baginda tetap berpuasa hari Ashura dan memerintahkan umat Islam untuk berpuasa pada hari itu. Ini menunjukkan sebelum Ramadan dah ada puasa yang dah diwajibkan. Apa dia? Puasa Ashu, Ashura. kemudian bila dah diwajibkan puasa pada Ramadan, dimansuhkan puasa, kewajipan puasa pada hari Ashura. Asalnya wajib, bertukar menjadi semata sunat sahaja. Lepas tu kata Tuk Guru, Apabila puasa Ramadan diwajibkan kepada umat Islam pada tahun kedua hijrah, hanya puasa Ramadan yang wajib. Puasa hari Ashura sudah tidak wajib. Tiada halangan kepada siapa yang mahu melakukan dan tiada paksaan kepada siapa yang meninggalkan. Itu hari Ashura. Baik, sambung lagi. Hari yang ke-296, Al-Qamah berkata, سألت عائشة رضي الله تعالى عنها أكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخص من الأيام شيئاً؟ قالت كان عمله ديمة. وأيكم يطيق ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يطيق؟ أكو التanya kepada عائشة. أذكى رسول الله صلى الله عليه وسلم خصص كان hari bagi satu perkara، عائشة menjawab Tidak. amal baginda sallallahu alaihi wasallam berterusan. Siapakah antara kamu semua yang mampu melakukan apa yang pernah dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ha, tu dia. Hadis direkodkan oleh Al-Bukhari dan Hadis sahih lah. Mana apa sahabat dia tanya Rasulullah, dia tanya Aisyah, Aisyah, Rasulullah ada tak ada satu hari tu dia buat amalan-amalan. Ha, dia buat di hari tu ah. Maka kata Aisyah, da, Nabi ni dia buat apa? Berterusan. Ah ha, maknanya Kalaulah start Nabi SAW baca Quran contohnya satu muka. Ha, dia tak ambil hari seni, dia tak. Setiap hari baca Quran. Boleh faham? Ha, gitu. Takkan mana yang mampu lah. Ha, itu apa setiap apa? Rasulullah SAW. Dah lah. Satu hari je betul kita dah, berterusan. Ha, berterusan. Itu amalan apa dia yang dilakukan oleh Rasulullah SAW. Pun saya ada ulang banyak kali lah. Kita pun kena ada Amalan. Walaupun sikit. Uh, sari ada saya sebut dah sebelum tu walaupun satu ah, ayat baca Quran satu ayat je oh, takkan tak dan juga dia lari telefon pun ada lah ni kan Quran kan uh, satu cuma kata telefon ni kita kata dah lupa dia, dia tak apa dia tak dia tak tanda peni juga kan uh, ada Quran satu kita bawa lambat kita tak tinggal kita baca satu ayat Insya Allah Allah Ta'ala akan kekalkan cahaya apa dia ha, pada hati kita hati kita sentiasa lepas tu kalau kita rasa malah Ah, ha, kena teringat lah mati tu tak tunggu waktu nak <laughs> tak tunggu waktu uh, ha, kena mati lusa lah uh, ha, kalau mati dia tanya lusa tak ada tanya lusa mampu eh. dah tu kan boleh faham jadi kena ingat masa pendek umur tak panjang maka kena apa ah ha, bermula daripada sekarang oh saya dah tua dah lewat dah ustaz ha, ulama kata tak apa tak lewat bagi siapa yang mula tak lewat bagi siapa yang apa Maksudnya kalau dia mula, dia akan sampai insyaAllah. Nah, uh, tapi siapa duk tangguh. tanggu? Masuk lah. Syukur lah. Lusa lah mula mea sunnah. Ha, habis gitu lah. Uh, ha, malaikat tu habis terakhir nyawa. Oh, sak, saya nak beramai. Dah mampu. Ha, tak ada lah. jadi kena mula pelan-pelan. Ha, sikit, sikit, sikit. Tak lama Allah subhanahu wa ta'ala mudahkan lagi kepada kita untuk beramal dengan amal yang banyak insyaAllah. Baik. حديث يا 297 عائشة رضي الله تعالى عنها berkata دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم وعندي امراة فقال من هذه قلت فلانه لا تنام الليل فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عليكم من الاعمال ما تطيقون فوالله لا يمل الله حتى تملوا wa kana ahabbu zalika ila Allah ta'ala ila ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam alladhi yadumu alaihi sahibuhu kata Aisyah radhiyallahu ta'ala anha pada satu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang menjengukku pada waktu itu ada seorang wanita bersamaku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya siapakah dia aku menjawab si fulanah dia suka berjaga malam kerana beribadat Ini bukan bukan ni dia suka berjaga malam, maknanya tak tidur langsung malam. Ha, ni dalam dalam apa? Dalam apa? Dalam dalam, dalam uh, mata La tanamul lail, maknanya malam tak tidur langsung. La la langsung tak tidur. Di sini dia suka berjaga malam, kita faham kok, -kok dia jaga tu kan. Tapi dalam hati hari tu sebut la tanam tak tidur langsung. Rasulullah SAW pun berkata, lakukanlah ibadat sebanyak yang kamu mampu. Demi Allah, Allah tidak pernah bosan memberikan pahala sehingga kamu sendiri yang bosan beribad, beribadah. Perbuatan yang paling disukai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah amalan yang berterusan. Maksud bagi kita sekali lagi. Aisyah kata pada satu hari Nabi menjenguk dia. Maknanya pada hari yang bukan giliran dia. Kan Nabi ada orang isteri? Ada apa? Ha. Ha, eh, tak ingat. <laughs> yang ke, selepas wafat Khadijah selepas wafat ni apa Sayyidatina apa Saudah ha, maka sembilan bawah sembilan itu kalau isteri Rasulullah SAW lah tapi kalau campur dua orang apa lagi yang yang telah wafat ha, yang wafat sebelum kewafatan Nabi SAW jadi sebelah ha, kalau campur hamba sahaya jadi dua belah hamba sahaya Maria Kipti Kiptiah boleh tu isteri-isteri Nabi SAW. Dan Nabi yang isteri banyak, kenapa adil ambil giri, gili, giliran. Ha, dua hari sini, dua hari sana, dua hari sini, dua hari. Begitulah. Maka Nabi SAW akan jenguk. Ada juga lah jenguk Aisyah pada bukan waktu hari gili, giliran. Maka, itu tu ada orang perempuan, ha, kawan Sayyidina Aisyah lah. Ha, dengan apa Aisyah. Rasulullah kata, siapa dia ni? Maka kata Aisyah, dia ni si fulan ni dia, dia ni wanita ni Wanita si fulanah ni Tak lena malam masuk Kerana ibadat Haa oh, tu dia eh, Sena Aisyah Memang apa eh, Niat nak puji Niat hmm. nak tunjuk kata perempuan tu Bagus lah Betul tak Beribadat sampai tak lena Bagus tu Haa oh, kalau kita lena Tak pernah bangun ibadat masuk Tahu lah ni oh, Bagus Lepas tu Nabi Suhaim Disebutlah riwayat lain Nabi macam Apa tak orang suka Ha, tak boleh sokong. Pasal apa? Mana boleh buat amal ibadat apa dia? Tak lena langsung. Kena ada apa? Lena juga, rehat juga. Kan saya cerita pada tuan-tuan, kisah Salman Al-Farisi kan? Ha, Zainal Abu, Abu Dada, dia kemulai sepanjang malam tak lena. Duk dengan bini pun tak. Ha, tu dia. Maka apa? Nabi SAW kata, ah ha, sungguhnya badan kamu pun ada hak. Bini kamu pun ada hak. Allah Ta'ala pun ada apa? Ada hak. Maka kena beri hak setiap sa satu. Ha, jangan apa? Buat satu hak, tinggalkan hak-hak yang, lah, yang lain. Maka kita ni, kat contoh lah tuan-tuan kan. Ha, kita ada hak ada, bekerja siang hari, ada tak? Ada ada hak ni, anak bini kita cari dafkah. <laughs> Dia kena malam tak lena. Ha, macam mana? Kita nak kerja main macam mana? Gelong, begini. Yeah. Bos, eh apa sebab ni? Uh, <laughs> kerja Kamulai <laughs> Itu kalau ni lah Kamulai betul lah Tapi selalunya kalau lelaki ni Empat bagi tu pilih pok mamak lagi tu Itu kamu kamulai tu Kamulai ke Ha, lepas tu balik, bos tanya. Oh, ni ngantuk, kian mula. Tak, tak nak buat kerja. kita Ha. <laughs> <laughs> ah Mohu, kan? <laughs> Baik. Jadi, kita kata, Janganlah dalam kita melaksanakan apa? Satu-satu hak menyebabkan kita mencuaikan hak satu lagi. Boleh? Pekerjaan kita pada hak. Badan kita pada hak rehat juga. Boleh? Dan berarti Allah Ta'ala pada hak untuk kita melakukan amal ibadah. Amal ibadat Jadi, kena buat apa? Amal ibadat apa? Semampu kita. Semampu mungkin. Uh, kalau kita contoh takkan mampu dua rakaat Ustaz. Dua rakaan, insyaAllah. Yang penting jangan apa? Jangan tinggal istiqomah betul besar. Sebab tu kata Nabi SAW lepas tu, lakukan ibadat sebanyak yang kamu mampu. Ha? Mana mampu insya Allah. Demi Allah, Allah tidak pernah bosan memberikan pahala sehingga kamu sendiri yang bosan memberi pahala sehingga, kamu sendiri bosan beribadat. beribadat. isu di sini, apa dia? Dalam hadis ni disebut, eh Ustaz, Allah oh, Ta'ala ha? bosan ke? Bosan jemu kan? jemu, bolehkah sandarkan akan bosan pada Allah Subhanahu Wa Taala bolehkah jawapan dia tak boleh tak boleh maknanya bukan makna jemu ni aa, bosan ni makna sama macam mak, makhluk dah sebab kita dengan ngaji sifat 20 Allah Taala apa laisa kamislihi syai betul tak apa mu apa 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 wujud qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadisi maknanya Allah تعالى توه bercanggah daripada makhluk maknanya jangan kita faham oh Allah Taala jemu macam saya jemu macam jemu macam buku jemu kerja aja macam gitu boleh faham ha maksud dia apa okey ulama dalam apa memahami makna dalam teks ini kadang-kadang kalimat yang apa memahamkan uh, disamakan Allah macam makhluk disamakan apa Allah macam apa macam contohnya ni, ni bosan. Contoh apa lagi dalam Quran? Yadullah, tangan Allah. Contoh apa lagi? Apa dia? Malu, Allah malu. Boleh faham? Itu dipanggil apa? Sifat-sifat makh, makhluk. Tapi disandarkan pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita kata macam mana nak faham? Ha, nah, sebab tu para ulama kata, yang pertama, janganlah kita faham zuhi dia. Sekira-kira menyamakan Allah sama macam makh, makhluk. Makhluk tak boleh. Sebab kita sebut Prinsip sifat 20 mukhalafatuhu lil hawadisi. Patu ustaz, apa makna dia? Ha, apa makna dia? Takkan kita boleh apa dia? Apa faham yang itu saja. Baik. Maka setengah ulama itu ulama-ulama salaf dia kata. ha wallahu alam. Dia kata makna dia apa tu kami bah. Sanda serah pada Allah, Allah Subhanahu wa taala. Tu setengah apa pada para ulama. Macam contoh, yadullah kan tangan Allah. Macam mana ustaz? Kalau kata bukan tangan macam kita. Ha? Betul tu kita kata apa? Allah Ta'ala saja mengetah, mengetahui, mengetahui hakikat makna dia. Boleh? Mak nah, itu paling apa? Paling selamat. Bukan maksudnya tangan. Betul tangan? Tangan tu. Ha, tangan, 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 ah, tu mampu. Kalau macam tangan macam tangan macam <tangan> saya. Ha, ah, Tangan macam saya. Tangan jirat cina, cina. oh, kita itu. Boleh faham? Ha, uh, Wa'ayazubillah ta'ala. Jangan lupa macam tu. Itu dia panggil apa? pandangan ulama falsafah nah iaitu depa kata makna kita serah pada apa Allah Subhanahu Wa Taala pandangan ulama khalaf ulama khalaf ni maknanya yang datang selepas lebih 300 tahun hijrah maka mereka mentafsirkan mereka mentafsirkan bersesuaian dengan konteks bersesuaian dengan apa konteks boleh maka depa kata kalaulah makna tangan itu maksudnya kekuasa kekuasaan Kalaulah makna bosan di sini apa makna bosan? Bosan di sini maknanya meninggalkan. Bosan di sini makna apa? Meninggalkan. Maknanya Allah tidak pernah meninggalkan memberi pahala. Boleh, boleh faham? Itu tafsiran apa? Ulama apa? Kholaf. Sehingga kamu sendiri yang bosan. Sendiri, sehingga kamu sendiri yang apa? Yang bosan. Boleh faham? Itu dipanggil tafsiran yang dinyatakan oleh ulama-ulama kholaf. Tapi kalau ulama apa? Salaf, dia buat macam-macam ni. Allah tidak pernah bosan. Kita kata bosan tu apa dia? Makna bosan tu, tu sahabat Allah Ta'ala. Tapi bosan, bosan. Tak pernah bosan. Memberikan pahala. Boleh faham? Sehingga kamu sendiri yang apa? Bosan beribadah. Maknanya Allah Ta'ala takkan tinggal memberikan pahala pada awak. Sehingga kamu sendiri tinggal untuk beribadah. beribadah. Itu maksud apa dia? Lafaz di sini. Boleh lah. Itu kena mengaji akidah betul tu. Jadi kalau orang kata, kami nak pegang Quran sunnah ni Ustaz. Ha, nak pegang Quran sunnah. Kami tak mahu Imam Syafi'i. Kami tak mahu Imam Maliki. Tak mahu semua. Betul nak buat apa? Quran like ada. Boleh? Ha. kalau orang cakap macam tu, orang yang ceramah kata sini, <tere Nicolas> kata Tuan Haji kata kata Tuan Haji, kiranya kami tak boleh panggil, tak Tuan Haji dah lah. Siapa lah tak boleh panggil saya? Dan Tuan Haji kata cukup Quran sunnah je. Tak pegang. Ulama' Tuan Haji berulak. Kami tak pegang. Kami pegang buku je. boleh faham? Ha, itu ngaruk semua. sembang apa? Sembang kedai kopi boleh lah. boleh? boleh. Kita kata apa? Nak faham Quran sunnah mesti apa? Faham dengan pahaman yang benar diwarisi daripada Rasulullah. Rasulullah SAW kepada siapa? Para ulama. Para ulama bukan ikut dan faham itu. Dia kata, ha, bosan. Oh, taklah bosan ah ha, mampu. Jangan tuan-tuan. Oh, Allah Ta'ala tangan. Tu bayang seorang dia. Dia tidur lena, dia bayang seorang dia. Ha. Macam mana tu? Tangan Allah Ta'ala tu. Ha, mampu. Setan dia duduk apa? Duduk, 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 bagi celaku, duduk bagi celaku. Boleh faham? Ha, ha tu. Jaga-jaga tuan-tuan. Jadi kena ambil ilmu daripada apa? Ulama-ulama. Jangan apa? Duduk-duk Quran, Sunnah, Quran. Lepas tu macam ni, ikut ni kah? Veda kah? Ini macam ikut ni Taurat. Ikut Babel. Ha, tuan-tuan, ha, dia, du bayang macam apa? Imam ulama-ulama ni tak ikut Quran Sunnah. Lepas tu kena tinggal kena ikut Quran Sunnah terus. itu semua dia bohong. Ha -ha. Kita ikut ulama, yang mana buat ulama tu mesti ikut apa? Quran Sun, Quran Sunnah. Boleh tak ada percanggahan antara apa? Quran Sunnah dengan ula ulama. Baik. Lepas tu Nabi SAW tutup perbuatan yang paling disukai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah amalan yang berterusan. Itu moga Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan kepada kita istiqamah pada amalan walaupun sedikit. Jadi kita pun kita lakukan, main pengajian kita ni hari bah setiap Khamis uh, minggu ke dua minggu ke empat ni kita istiqamah pelan-pelan walaupun sikit kita baca daripada hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini sekadar itu saja kita terus kepada menunaikan solat untuk melihat dengan tasbih kafarah dan suratul asbahanakallahumma bihamdik أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك أتوب بسم الله الرحمن الرحيم الأصل إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر الحمد لله رب العالمين